Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan. Saya bagi pihak Guru Setia mempersilakan tuan-tuan dan puan-puan hadir ke SMK Sekuati 2 di Dewan Besar sempena pelancaran deklarasi dan juga Majlis Anugerah Kecemerlangan MAK SMK Sekuati 2 bagi tahun 2023 pada 23 hari bulan Ogos 2023 yang akan dirasmikan oleh Yang Berhormat Dato' Jurita Majungki, Ahli Dewan Undangan Negeri N5 Mapenggong. Datanglah beramai-ramai. Sekian, terima kasih.